A. Astronaut. B. Bicycle. C. Car. D. Dinosaur. E. Elephant. F. Flamingo. G. Giraffe. H. Hippopotamus. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Koala. L. Lion. M. Monkey. N. Nurse. O. Octopus. P. Panda. Q. Question. R. Rocket. S. Sheep. T. Toucan. U. Unicorn. V. Vulture. W. Whale. X. Xerus. Y. Yak. Z. Zebra.